Wow, restu, kerap sesama, patut kuat, kahak banyak. Boleh cuba konsum Phonos ni. Ada 2 khasiat yang buatkan masalah pernafasan korang reda dengan cepat. Cendawan susu harimau dan N-acetyl-cysteine, NAC. Umur dari 3 tahun sehingga dewasa boleh start amalkan. Jadi, anak-anak korang yang hidung meleleh je, asyik sesama je, yang takut makan ubat tu pun boleh konsum ni. Okey, confirm dia orang suka. Sebab rasa dia rasa oren. Cepatlah order sebab sekarang ada diskaun package sehingga jimat RM125 tau. Wow.